Kan tapi dalam masa yang sama kita dok sibuk Wah, eh baru-baru ni saya sebut bahawa Izah bakal jadi menteri besar. Saya kata Izah boleh jadi menteri besar. Kan. Dan benda itu akhirnya disahkan oleh Amir. Ha, walaupun Amir tak kata dengan ini saya melantik Izah, tetapi di dalam podcast tersebut dia menyatakan bahawa kalau pun sekiranya dia naik jadi federal, maka the next person yang in line untuk jadi menteri besar adalah Izah. So benda itu bukanlah satu benda yang pelik Bukanlah pelik tapi Menariklah apabila saya pernah menyatakan secara awal Tentang perkara tersebut Dan akhirnya kini Dia menjadi satu perkara yang kenya, uh, Menjadi satu kenyataan lah kan? Apabila disahkan sendiri oleh Menteri Besar Selangor Kenapa Nurul Izzah is? Okay. Soalan pertama, ada orang mesej saya Macam mana Nurul nak jadi Menteri Besar? Dia tak ada, dia bukan adun Dia tak ada bertanding, dia tak ada jawatan saya kata, kamu tak ingat ke mak dia dulu macam mana? Macam mana mak dia dulu diangkat bakal jadi Menteri Besar 2014? Kan ke ada seorang meletak jawatan, PRK berlaku. Pilihan raya berlaku, PRK berlaku. Kemudian mak dia bertanding menang. Cuma pada masa itu tak sempat lantik, Azmin dah lantik diri dia jadi Menteri Besar. Ingat tak? so benda yang sama boleh berlaku pada Izzah kita kena ingat. Dewan undangan negeri Selangor dia tak sama dengan PRU. Dewan undangan negeri Selangor 2028 lambat lagi. 27 adalah dewan uh, adalah PRU. Ah uh, September 27 adalah PRU. Bulan 4, bulan 5, 2028 adalah pilihan raya negeri atau pilihan raya umum negeri, negeri 6 negeri ya, eh? 6 negeri. Termasuk Selangor. Okey. Jadi nak mengatakan bahawa Um, tidak boleh lah Izah bertanding sebab dia bukan ADUN tu. Taklah boleh. Benda itu boleh dilakukan. Tak mustahil pun. Katakanlah contoh Amir sendiri letak jawatan sebagai ADUN. Boleh tak? Boleh. Kan Amir turun sebagai ADUN, kemudian Izah bertanding DUN. Contoh. Contoh kan. Atau siapa-siapa yang nak letak jawatan. Saya tak rasa orang lain nak letak jawatan. Kan mungkin Amir kata tak apalah kalau aku naik jadi menteri, aku bagi Izah. Tapi nampak macam satu bargaining chip juga Amir dengan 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 PMX. Kan Macam satu Yelah PMX Macam Bagi lah aku jawatan menteri kan Nanti aku bagi anak kau Jadi menteri besar ha? Macam Tolong ha? lah <laughs> PMX berseluruh Dia kata Oh ah, bagilah saya nama tapi PMX dah ada nama tu Nama-nama tu memang dah ada Amir niat menempatkan diri dia Di dalam federal Memang saya dah cakap awal lah dulu Amir Antara yang nak menempatkan diri dia Di federal Dan dalam usaha ke arah itu Cuma adakah PMX tuju untuk dia naik federal tu satu hal. Kan? Memang kabinet reshuffle akan berlaku. Dia kata tadi untuk mengisi kekosongan. Which is true again. Saya kata Menteri Ekonomi. Uh, Menteri Ekonomi. Menteri Kuskop. Menteri Alam Sekitar. Menteri Agama. Ah, sebut pasal Menteri Agama ni tuan-tuan. Saya, hari itu saya sebut tentang Dr. Mazhar. Saya kata Dr. Mazhar ni akan uh, bakal naik jadi Menteri Agama. Bukan saya kata Dr. Mazhar tahu. Dr. Mazhar dia buat satu satu posting dia katakan. Kenapa lantik? Menteri Agama kenapa tak lantik? Timbalan Perdana Menteri. Saya reply. Saya kata sebab timbalan Perdana Menteri dah penuh. Menteri Agama yang ada kekosongan. saya kata kenapa kenapa boleh benda itu berlaku tuan-tuan? Sebab ni kita fikir logik lah dan dan saya adalah maklumat-maklumat tertentu kan tapi kalau kita fikir logik Dr. Mazhar ni antara orang yang dilihat amat keras menentang kerajaan sebelum ini dan amat keras mengkritik kerajaan even sekarang tak utama bila melibatkan hal keagamaan so adalah lebih baik kalau sekiranya dia naik jadi menteri agama dan menyelesaikan masalah itu dengan cadangan-cadangan tersebut bagi saya, saya setuju kalau Dr. Mazhar nak terasa dengan kenyataan saya, kenapa? Tapi saya pasti, orang yang akan kacau bilau adalah mereka yang berada dalam menteri agama, dalam kementerian agama. Menteri agama itu sendiri, jakem, uh, tabung haji dan sewaktu dengannya. Kalau Mazhar jadi menteri agama, tuan-tuan, banyak kepala-kepala, kepala eh, bukan betul-betul punya kepala kau, yang akan berterbangan nanti. Kan? Ha, banyak benda yang akan berlaku kalau dia jadi Menteri Agama. So, jangan risaulah lah. Bagi saya, kalau betul, saya kata kenapa Mazhar perlu diletakkan sebagai Menteri Agama? Kerana bagi saya, kita perlukan naratif baru yang mana Menteri Agama sekarang ni tak mampu nak lawan. Terutama naratif PAS. Menteri Agama tak mampu buat lawan. Mufti tak payah cerita lah. Mufti sepatutnya tak terlibat dengan politik. Mufti adalah mufti. Tetapi Menteri Agama, timbalan Menteri Agama tak function. Tonton tahu tak sebab timbalan Menteri Agama tanpa Google? Tak tahu. Tonton tak kenal pun siapa Timbalan Menteri Agama, betul? Tak function sebagai sepatutnya dia adalah menteri agama di bahagian federal. Dia kena bawa naratif yang memenangkan kerajaan Madani ini. Tetapi tak nampak function dia sebagai menteri agama. Dia bukan menteri tukang potong riben saja. Apa reform yang dia buat di dalam institusi-institusi? Apa perkara ke depan yang dibawa tentang agama Islam, terutama mendepankan Madani? konsep madani itu sendiri tak ada tak nampak lah bukan tak ada langsung tapi tak nampak so balik kepada cerita Amiruddin tadi sebab itu saya kata bahawa rombakan kabinet ini akan membawa beberapa nama kalau nama dia tak naik tak naik tak apalah tetapi rundingan itu perlu dilakukan dan Amir kena naik saya kata Anwar hanya ada tempoh satu tahun lebih saja untuk memenangi hati pengundi ini kan menteri ekonomi kena orang politik tuan-tuan supaya dia boleh lihat reformasi dalam politik menteri agama kena orang yang ada vision dan pengaruh di dalam agama menteri agama pun korang tak kenal saya sendiri tak kenal siapa menteri agama sebelum ini sekarang baru saya tahu oh Naim Saim ni siapa oh bekas bekas hakim syariah ke oh ok yang ada <coughs> tu kan <coughs> kalau korang google jumpa kan kan <coughs> jadi dalam hal ini kita kata So menteri agama itu sendiri Menteri-menteri itu sendiri Mestilah lantikkan yang Kalau tak sama pun dengan Rafizi Kena lebih baik daripada Rafizi Tuan-tuan dalam senarai kita menteri ekonomi Siapa lagi yang equal to Rafizi Yang ada sejarah Yang ada kebolehan mentadbir kan, kalau bukan Amir ah, iyalah, kalau kita nak compare eye to eye lah, tuan-tuan mungkin tak suka Amir tak apalah, itu cerita lain, tapi kalau kita lihat, daripada segi latar belakang pengalaman, kebolehan Amir je masih lagi muda, bermakna he's younger than me, dia muda daripada saya, meaning to say dia still ada vision uh, apa orang kata kan, masih lagi ada vision dia tahu lahir tahun 1980. Saya lahir tahun 1977. Dia 3 tahun muda dari saya. So still young. Dia ada fresh mind, fresh perspektif. Kan? Dia ada dia education dia daripada UPM, Universiti Putra Malaysia. Kan dalam bidang apa saya tak tahulah. Eh uh, daripada Universiti Putra Malaysia tapi dia tak menyatakan dia punya mungkin detail. Ah daripada, daripada, daripada UPM, latar belakang pribadi Uh, bidang sains sosial semasa di kampus aktif pelajar you know benda-benda macam tu so you know for me kita kena tonjolkan tokoh-tokoh baru yang lebih prominent sekarang sebab Izzah sorry to say eh Izzah tak berjaya membawa konsep ni dah lima bulan dah menang ni tuan-tuan Sabah ni pun tak nampak muka Izzah tak tuan-tuan hari -tuan, tu dia buat live kat Sabah komen dia off komen dia off tuan-tuan <laughs> Kalau macam tu aduh yai. Tapi letak kat Selangor tak apalah sebab Selangor ni insya-Allah masih lagi sokong kan. Ha, masih lagi sokong kerajaan ini insya-Allah saya tak kata ya kan. Ha, tapi kemungkinan itu ada. Okay.